Atasi masalah batuk berkahak bagi kanak-kanak. Hai, Assalamualaikum. Saya Yus dari seni78blogspot.com. Okay, Yus nak recommend satu produk untuk atasi masalah anak anda yang bila batuk akan jadi berkahak kan. Macam bila kahak banyak tu boleh mengakibatkan macam jadi asma kan. So saya nak recommend dengan Omega Guard, minyak ikan lah. Omega Guard ni minyak ikan. So kalau macam budak-budak yang kanak-kanak lah, kanak-kanak yang ada batuk, kahak banyak dalam rongga kan. So memang baguslah amalkan Omega Guard ni. Omega Guard ni dia cairkan, dia bantu cairkan kahak-kahak tu dan keluar melalui pembuangan atau macam dia muntah kan, dia keluar semua tu. So dia tak adalah tersekat dekat tekak anak tu. So kalau nak dapatkan Omega ni boleh hubungi Yus di 018 243 8493. Terima kasih.